selamat berpuasa. Salam Ramadan kepada semua orang and jangan lupa puasa lah. Jangan lupa puasa. Bagus. Hai, assalamualaikum, saya Akhil Zulkifli. So, untuk video kita kali ni, kita nak masuk TV. Oh. Akhil nak masuk TV 3 kali ni sebab ada Melody. Ah, Melody yang korang interview artis-artis tu. Oi, Akhil tekan. Okay, dia buka. So, kali ni Akhil nak pergi sana. So, kepada yang baru masuk, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. Tolong like video ni and subscribe. So, Akhil sekarang tengah mengantuk sangat. And kita nak pergi masuk TV. Akhil nak pergi KL. Sekarang kita kat Melaka. Sebab malam tadi, sekejap kita masuk dalam lah. Abang saya tengah bersiap kat dalam. So, malam tadi kita baru habis event dekat Lotus Terbrow. So, malam tadi habis pukul 1 pagi. Lepas tu kita terus direct ke sini. And awal pagi ni, dia baru pukul berapa ni? Pukul 7 macam ni. Sekarang kita nak terus pergi ke sana. Ha. Sebab nak cepat kan? Nak cepat. Kita on dulu. Okay, kena letak dalam. Kunci letak dalam, lepas tu kita on. Tek. Okay, so kita masuk dalam kereta. Okay, sekarang ni kita nak bersiap ke sana. Sebab apa? Sebab Akhil ada masuk iklan TV. Ya, nanti sepanjang bulan puasa akan ada iklan Akhil. Iklan Akhil, iklan Norlia Ghani, Zamarul Hisham dengan Mika, adik Mika. So nanti nanti korang kalau tengok TV 3, korang kena tengok TV 3 tau. Sebab ada Akhil lah, nanti rakam. So tak sabar nak pergi sana. Kita dapat skrip, dah dapat macam-macam. So kita on the way ke sana. Harap-harap semuanya berjalan dengan lancar, tak ada apa-apa. Semuanya okey lah. Sekarang ni barang-barang kat belakang, ya Allah, sepah weh. Kesana kesini dah lah, baru balik Vietnam. Akhil ada banyak video Vietnam. Tak adalah banyak sangat, tapi ada video masa kat Vietnam lah. Nanti Akhil akan post. Tak sempat. Akhil dah 3 hari tak post video. Video Akhil Zulkifli gaming pun Akhil tak post. Sebab Akhil tak ada kat Johor. Akhil punya PC dekat Johor baru. Jadi kita tunggu Abang Syah kejap. Jadi dia keluar, lepas tu kita akan direct terus pergi dekat sana, dekat Media Prima, untuk kita interview. Dia interview biasa-biasa, senang-senang je. Nanti korang tengok lah. Okay. So, apa-apa Roger, nanti Akhil sambung rakam. Akhil tak rakam guna kamera ni dah. Sebab Akhil nak rakam guna handphone, sebab Akhil malu. Banyak betul sebabnya. Okeylah. Kita jumpa kejap lagi. Okay, sekarang kita nak make up, touch up sebelum masuk TV. Handsome. Okay. Kemudian sekarang sini. Ni buka. Sudah ambil gambar dia? Dah. Sudah ambil kan? Sudah. Dia datang sebab saya? Ya. Oh. Excited dah dia. Awal tau. Awal pukul berapa dia sampai? Pukul berapa? Adik sampai pukul berapa? Tengok dia senyum. Sini masuk YouTube. Sini masuk. Tak payah malu. Dia malu. Minat. Mana dia kata, sebab kamu datang. Sebab Aki dia datang. Tak pernah dia tak datang. Tak pernah datang dia datang. Yang tu pun sama. Anak buah akak ni. Surprise. Patut. Melody juga. Bukan rambut. Kau apa, glue eh? Ni wax. Oh, wax. First time tengok wax macam tu. Sekarang ni brand tak ada dah. Kena sasar yang kecil macam macam ni, kecil. Sama lah dia punya function dia. Barang limited edition. Tak, dia tak keluar dah. Dah tak keluar, diskon dulu. Tapi kan kena anak lampu terkeluar-keluar kan? Best kan boleh tolong. Tak betul. Ni. Masuklah YouTube. Nak masuk YouTube. Sini. Di sebelah abang. Abang tengah rakam ni. Dia segan. Semua segan. Segan. Tengok dia. Sekejap. Kita nak ni lah orang ni. Tarapapam. Bye. Dia sekejap datang. Katanya buat surprise. Kita make up. Masuk TV kena make up. Dah lama ke buat make up ni? 19 tahun. Lama dah. Kamu tak make up pun handsome dah. Tetap sikit-sikit bagi nampak lagi flawless. Tak ada.
flawless dah. Oh, dah flawless dah. Ini ada warna ke tak? Tak. Ada yang warna tak. Ni nampak tak nature. Sebab even lip colour pun sudah cantik dah. Oh. Natural. Saya selalu pakai lip balm je. Ha? Okay. Ha. Natural colour tu cantik dah. Ada yang macam dia nampak pucat dia kan? Ini tak. Okay. Alright, thank you. Yeah, siap. Cuba tengok. Muka lain tak? Lain ke tak? Ni, cuba tengok. Lain ke sama je macam tadi? Dia kata sama je. Nanti makeup artist ni marah nanti. Penat. Betul ke? Penat dia buat. Adalah, nampaklah lain sikit. Sikit lah. Sebab makeup ni cera kan laki. Buat apa nak makeup berbelit kan? Oh, tak nak makeup kan ni? Tak nak. Tak nak apa ke? Habis datang sini. Alang-alang masuk je lah. Tak nak? Adik ni datang. Ni adik ni. Adik ni malu. Dia tengok YouTube. Datang awal tau. Dia datang lagi awal. 10 lebih sampai dah. Oh. Tunggu. Awal betul sampai. Esok sekolah tak? Ha, sekolah. Nanti awak puasa tak? Ha, puasa. Bagus-bagus. Nanti jangan lupa puasa. Dah start dah. Ambil. Kita pakai mic dulu. Okey, boleh. Saya ni masuk ke dalam. Nampak dulu. Tak apa. So, ini saya letak ke dalam ni. Okey. Hari ayah dah jumpa ke? Happy dia tu. Happy. Oh, ni lah. Nak kecap. Jarang buat anak kak ni. Dah berapa lama. Excited. Tengok dia. Jogit. Di sini berjogit dia. Jogit lagi sekali. Jogit lagi sekali. Oh. Excited. Mak dia jarang bawa anak pergi studio. Ni datang joget-joget. Dia datang jumpa-jumpa je minta ambil gambar ni. Gambar tu. Ya, phone dia bawa dia tunjuk saya dia tu. Kemain. Suka ke? Tengok YouTube. Kita tengah menunggu nak baca skrip. Lepas tu kita boleh start lah. Mama dah ready. Ni Mama Nolia kita. Always ready. Yo. Mama Nolia ni memang dah pro dah bab-bab ni semua kan, dah biasa. Ada, kita kena semangat. Semangat. Ha, kita orang nanti korang tengoklah bulan puasa, masa raya ada je iklan kita kan. Betul. Alhamdulillah. Laku lagi lah. Laku lagi. Sekarang umur baru apa? 17. Ha? 17. Baru 17, Akhil 18. Kita oh, abang lah. Ha, abang. Aduh. Kita kejap lagi nak ready dah. Abang Syah menunggu situ. Ui, ada AJL. AJL punya juara kot. Lama. Jangan pegang, bahaya orang punya ni. Dah ambil berkat dah. Ni anugerah juara lagu. Ni Abang Amir Masdi kan? Amir Syahri. Amir apa? Amir Syahri. Salah nama. Salah nama. Alamak. Nasib baik tak cakap depan dia. Boleh pegang ke berat? Tak pecah pula orang ni. Ke dalam tu dah ada set dia. Tak tunjuk tak? Sikit lah. Kita tunjuk sikit lah. Okay, sikit-sikit je lah. Ada Kak Lina pom-pom di situ. Okay lah, dah. Abang jengah apa bang? Takut lah. Ha? Ya, Abang Syah bukannya masuk TV. Dia nak segar buat apa? Jadi dia kata kononnya pasal dia buat jual macam jual TikTok ni agaknya. Dia dah suruh nenek dia sama-sama ikutlah syuting juga sama. Nenek yang sibuk kan. Dah start. Nak tengok kerja. Jom tengok sikit-sikit.
Bila. Jom. Mari kita tengok. Oh, dah start dah. Oh, dah start dah. Okay, alhamdulillah kita dah habis dah. Mama terbaik lah, mama hebat lah, mama bercakap tadi. Aki diam je banyak. Kita tak banyak bercakap. Kita senyum-senyum je dah le fikir. Sana korang nak balik dah ke? Ha? Ha? Apa benda? Jaki nak pergi mana? Balik rumah lah. Dia datang sini semata nak tengok kita ambil gambar. Aduh. Okay lah, so alhamdulillah. Jadi lah. Jadi ke? Tu dengar tu dia. Yeah, okey tak? Nak panggil lagi. Okey. Maka bila nak jadi pelakon? Akil. Akil tak ada bakat berlakon. Akil 20 tahun dah berlakon. Ni lagi lama berlakon kan. Akil berlakon dalam YouTube sendiri. Okey. Okey le. Pun orang kenal. Orang panggil. Dah ada panggil tapi saya tolak. Yeay, Akil dah sampai rumah. Akil dari KL. Lepas tu terus Akil ke
Melaka balik sebab malam ni Akil kena pergi dekat MITC Melaka untuk Havoc Food Festival. Ada berniaga. Jadi malam kan Akil pergi, sekarang Akil nak tidur dulu. Dah penat weh. Ha, Akil tak cukup tidur. Biasa tidur lama, kali ni tidur tak cukup. Itulah, pergi berjalan lagi Vietnam, lepas tu ke sana ke sini, kerja menimbun lagi. Ha, semua benda last minute kan. Ya Allah, dah ngantuk dah. Oh, lepas tu Akil nak tunjuk kat korang yang ini, pesanan terakhir. Korang boleh pergi tengok tau dekat YouTube. Ha ni, Melodi 2024 10 Mac terkena sihir pemisah. Korang tengok dekat nombor minit ke 20 macam tu lah. So ni pesanan Akil yang terakhir. Ya, silakan, silakan. Nak ucapkan selamat berpuasa, salam Ramadan kepada semua orang, and jangan lupa puasa lah. Jangan lupa puasa. Bagus. Kata diri sendiri. Kita ingatkan. Oh, senang ucapan dia Galina. Betul. Ah, terima kasih paling penting. Sangat. Okay. Yeah. Paling penting jangan lupa tengok TV3. Ada banyak drama best-best. Yeah. So, untuk Ramadan raya ni. Okay. Ah, itu dia. Terima kasih Mama. Terima kasih Akhil. Okay. Itu dia wajah. Yeah, sama-sama. Sama-sama. Yeay. Tepuk tangan. Dah hampir dah. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Akhil masuk TV. Nanti ada masuk lagi. Sepanjang bulan Ramadan ni, korang boleh tengok video Akhil, okay? Eh, video Akhil pula. Muka Akhil masuk dekat dalam iklan TV 3 sepanjang bulan puasa dan raya nanti. Okay, jadi terima kasih banyak-banyak semua yang tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa like, subscribe, turn on notification, ting, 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 ting. And kita jumpa dalam video akan datang. Jumpa lagi, bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Tolong like video ni and subscribe. Okay, terima kasih. Minta maaf lah lama tak post ya video. Penat hati dua bayi.